Dalam pada itu, Perdana Menteri berkata pekerja tempatan tetap jadi keutamaan kerajaan meskipun pengambilan tenaga kerja asing berterusan untuk memenuhi permintaan di sektor tertentu. Kalau tak ada di bawah program, di bawah pekerjaan 3D itu, barulah kita ambil pekerja asing. Setengah tu semua nak bawa pekerja daripada luar. Daripada luar semua nak bawa. Kalau dulu hotel punya front desk tu, semua kebanyakannya daripada Filipin. Padahal sedangkan pekerja rakyat kita pun masih boleh. Jadi dasar kajian, keutamaan adalah pekerja tempatan. Selepas itu barulah pekerja-pekerja daripada luar.